Selepas 4 tahun kami tidak bertemu, tidak sangka menerima kabar buruk mengenainya. Itu kata Rahmat Sufian, abang ipar kepada Syahril Hashimi Rosli yang dipercayai lemas di Sungai Kelang dekat Subang Jaya beberapa hari lalu. Terdahulu Syahril dipercayai lemas bersama anak lelakinya yang dikenali sebagai Muhammad Adam di sungai berkenaan selepas dilaporkan hilang ketika memancing di kawasan berkenaan sejak Isnin lalu. Rahmat berkata ahli keluarganya di Kuala Kurau, Perak menerima panggilan telefon daripada pihak polis yang memaklumkan mereka menerima laporan bahawa Syahril dan anaknya itu hilang pada Khamis lalu. Menurutnya mereka sekeluarga sudah terputus hubungan dengan Syahril dan hanya mengetahui bahawa Syahril mempunyai dua anak selepas dimaklumkan pihak berkuasa. Dia berkata demikian ketika ditemui di lokasi pencarian di Subang Jaya pada Sabtu.